Jadi kalau ditanya dalam hadis, kami para isteri Nabi dan juga keluarga Nabi Muhammad hanya makan aswadan. Aswadan maksud dia apa dia? Tamar dan air, itu maksudnya. Jadi ini minuman dan juga makanan Nabi kita Muhammad dengan keluarga baginda Nabi. Kita pernahkah sebulan 2 bulan hanya makan tamar dan air? Tak ada aku. Pagi-pagi lagi nasi ikan nak lah. Pagi lagi nasi ikan nak lah. Tak ada serabai lagi. Serabut. Serabai kan. Serabai lagi apa semua benda kan yang ada dekat Penang ni. Maksud nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita ni pelbagai. Cuma kita nak syukur dengan nikmat tersebut ataupun tidak. Pun kalau kita masih lagi komplain, yang ni saja pagi ni, padahal ada makan. Kurang-kurangnya tak diletakkan di depan kita at-tamr wal ma' faqat. Air dengan apa ni, kurma saja. Tak ada lah setakat ni yang kita makan macam tu sepanjang hidup kita. Baginda Nabi, keluarga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tidak makan, tidak berasap dapur keluarga Nabi selama 2 bulan berturut-turut. Tak berasap. Yang dimakan hanya aswadan terus. Jadi kalau masih kita disebutnya jika masih tak bersyukur dengan nikmatnya, bacalah sirah baginda yang tercinta. Jadi kalau kita masih tak bersyukur, kalau ada orang yang dalam keluarga kita yang tidak bersyukur, kalau kita kenal orang yang selalu komplain dengan apa yang telah dia dapatkan, maka suruh dia baca sirah Nabi SAW. Cuba tengok macam mana kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus daging hanya dijamah oleh baginda jika ada tetamu yang melawatnya. Nabi hanya menjamah daging ketika ada tetamu. Itu disebut dalam hadis, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yajtami' indahu ghada'un wala 'asha'un min khubzin wa lahmin illa 'ala dhafaf. Nabi tidaklah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak mengumpulkan di antara makan siang dengan makan malam Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari. Nabi tidak makan sehari 2 kali. Sebab tu kata para ulama, siapa yang makan lebih daripada 2 kali, bukan, lebih daripada sekali sehari, maka dia telah terkeluar daripada fadilat lapar. Tak dapat dah fadilat lapar. Kita baca kitab bab kelebihan berlapar di jalan Allah, bab kelebihan orang-orang yang menahan diri daripada makan, contohlah. Maka tak akan boleh orang tadi masukkan dia dalam bab tersebut kecuali dia makan sehari sekali saja. Sekali-sekali itu pula dengan portion yang ma'ul, yang maksudnya sesuai dengan pada waktu tersebut. Ini makan sekali lah, tapi cover 5 kali, penuh atas meja semua. Tak edit juga macam tu. Maksudnya itu kata Syekh Abdul Qadir Al-Mandaili rahimahullah dalam kitab beliau Penawar Bagi Hati, yang dia nukilkan juga daripada Ihya Ulumuddin, bahawa Al-Imam Al-Ghazali mengatakan seorang tidak akan mendapatkan fadilat lapar kalau dia makan sehari lebih daripada sekali. Dan kata Imam Al-Bujairimi radhiyallahu anhu dalam hasyiah beliau kepada Al-Iqna' fiqh dalam mazhab fiqh kitab dalam fiqh mazhab Syafi'i, kata Imam Al-Bujairimi, kenapa para awliya, para wali Allah Ta'ala diberi oleh Allah dengan perkara yang mencari adat? Kerana kata beliau, mereka melakukan dan meninggalkan perkara yang menjadi adat. Disebabkan kerana meninggalkan perkara yang menjadi adat bagi manusia biasa, maka Allah memberikan kepada mereka perkara yang mencari adat. Apa adat manusia biasa yang biasa dilakukan oleh seorang? Yang pertama, makan banyak. Yang kedua, tidur banyak. Yang ketiga, cakap banyak. 3 ni. Faham? Makan banyak, tidur banyak, dan kemudian cakap banyak. Cakap banyak dimasukkan di sini adalah cakap yang tidak ada faedah. Saya tajak talakuk saya pula, kata tu ustaz pun cakap banyak. Kalau saya tak cakap, duduk depan ni tuan-tuan baca sendirilah. Cakap banyak yang dilarang dalam syarak adalah cakap yang tidak ada faedah. Jadi 3 perkara ini biasa dilakukan oleh orang biasa, dan ini adalah adatnya manusia. Ini kebiasaannya mereka. Disebabkan para wali Allah Ta'ala meninggalkan 3 adat ini, maka Allah memberikan kepada mereka perkara yang mencari adat. Jadi diberikan karamah.
Karena meninggalkan 3 adat ini. Jadi mereka kurang makan, mereka kurang tidur, dan mereka kurang bercakap pada perkara yang tidak berfaedah, malah tidak bercakap pada perkara yang tidak berfaedah. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak makan melainkan sekali sahaja. Nabi tidak mengumpulkan di antara makan siang dengan makan malam. Maksudnya hari itu ada 2 kali makan. Dan kemudian yang kedua, Nabi tidaklah makan daging melainkan ketika datangnya tetamu. Sebab tu makan daging, makan kambing dan sebagainya, ya Nabi pernah makan, tapi bukan makan selalu. Kita makan tiap-tiap hari, lepas tu duk heran kenapa yang jadi penyakit lah, saya makan tiap-tiap hari. Nabi bukan makan selalu, Nabi makan kadang-kadang saja. Cuma dalam kitab ni nanti kita akan sebut jenis-jenis makanan yang pernah dimakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nak bagi tahu kata, kalau kita jumpa makanan tadi, kita makan, kita teringat dengan Rasulullah, maka dapat pahala ketika mana kita berniat untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya. Terus, para sahabat bukan tak ambil cakna, tapi Nabi bukan jenis bercerita. Nanti orang akan tanya pula. Tadi disebut tadi, kata keluarga Nabi pernah tidak makan selama 2 bulan berturut-turut. Jadi takkan sahabat ni tak ambil berat tentang Rasulullah? Takkan tak tanya langsung dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mana Sayyidina Abu Bakar, mana Sayyidina Umar, mana Sayyidina Abdul Rahman bin Auf? Kan sahabat ni sahabat yang agung, sahabat yang kaya raya. Kenapa tak tanya kepada Nabi? Dibiarkan Nabi macam tu kah? Tak. Ini saya jawab soalan yang mungkin terpendam pada sebahagian orang. Ketika baca tentang kehidupan Nabi, Nabi hanya makan aswadan, Nabi hanya jumpa daging ketika mana al-dhafaf, ketika datangnya tetamu. Kemudian pernah tidak berasap dapur keluarga Nabi selama 2 bulan. Jadi adakah dengan maksud di sini para sahabat tak ambil berat tentang Rasulullah? Tak. Saya sebut di sini para sahabat bukan tak ambil cakna. Sahabat bukan tak ambil tahu, tapi Nabi bukan jenis bercerita. Nabi bukan jenis duk sebut kat orang semua, duk cerita dekat sahabat Nabi, kata aku ni dah lapar berapa hari dah tak makan. Tak. Nabi diamkan perkara tersebut. Kecuali kalau ditanya, dilihat Nabi dalam keadaan yang sangat lemah, barulah ditanya pada waktu tersebut. Kalau aku lihat Nabi menggabungkan kedua-dua keadaan. Kadang Nabi SAW dalam keadaan kuat, tidak makan sehari, 2 hari, 3 hari, dalam keadaan puasa, dipanggil puasa wisal. Tapi Allah memberikan kekuatan kepada Nabi kita Muhammad. Dan bila sahabat minta izin untuk nak puasa macam Nabi puasa, sahabat kata, ya Rasulullah, kami pun nak puasa macam Nabi juga. Puasa hari ini, buka hari ketiga. Maksudnya hari pertama tidak makan, kedua tidak makan, ketiga baru makan. Contoh, dipanggil puasa wisal, puasa sambung. Maka bila ditanya kepada Nabi, Nabi kata tak boleh, kamu tidak dibenarkan. Betul, puasa wisal haram bagi kita semua melaksanakan. Kita diharamkan melaksanakan puasa wisal. Jadi puasa wisal ni, puasa sambung ni, ini hanya hak Nabi SAW. Apa jawapan Nabi ketika sahabat minta? Kata Rasulullah, anak aku diberi makan oleh Allah. Aku diberi makan oleh Allah. Kamu jangan buat macam tu. Jadi ini tidak bercanggah dengan kehidupan Nabi yang Nabi lapar. Tak bercanggah. Ada orang kata ni macam bercanggah aja. Sebab hari itu kata Nabi tak lapar, karena Allah Ta'ala bagi makan. Sekarang tengok Nabi ikat perut pula. Itu macam mana keadaan dia? Adakah Allah tak bagi makan pada waktu tersebut? Tak. Nabi mengumpulkan semua hal. Allah Ta'ala memberikan kepada Nabi merasai semua hal. Dan ini yang diminta oleh Rasulullah. Ketika Nabi SAW dalam keadaan yang tenang, Nabi akan bersyukur. Ketika Nabi dalam keadaan yang lapar, Nabi akan sabar. Jadi Nabi mengajarkan kita dengan semua keadaan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bagi Nabi adalah contoh tauladan yang terbaik. Jadi kalau orang tanya kat kita, macam mana kita nak sabar kalau kata kita diberi ujian oleh Allah, Nabi ada contohnya. Macam mana saya nak bersyukur ketika saya dapat nikmat, Nabi ada contohnya. Macam mana saya nak jadi orang kaya yang bersyukur, Nabi ada contohnya. Nabi pernah jadi kaya. Nabi pernah sembelih unta, dihadiahkan ketika mana menunaikan haji sebanyak 100 ekor unta. 100 ekor unta Nabi bawa. Seekor unta kalau harga, seekor unta apa? Ekor unta apa tadi? 7 no? Lebih kurang 7 ke 8 no? 7-8 ribu kali 100. Nabi pernah sembelih 63 ekor unta. Bakinya diminta kepada Sayyidina Ali
untuk beliau sembelih unta yang baki. Itu semua milik Nabi SAW. Jadi Nabi pernah dalam keadaan yang sangat kaya dan Nabi bersyukur. Nabi sedekahkan semua kau tadi. Dan Nabi pernah dalam keadaan yang miskin, cuma tidak fakir. Fakir tidak. Sebab tu Nabi tidak minta jadi fakir. Nabi minta jadi miskin. Allahumma ja'alni miskina. Nah, wahsyurni ma'al masakin. Nabi minta miskin, tidak minta fakir. Karena fakir ini hal lebih rendah daripada miskin dalam mazhab kita Syafi'i. Dan karena fakir, kata Nabi dalam hadis yang lain, adalah pintu kepada kekufuran. Fakir pintu kepada kufur. Sebab tu ramai orang yang kadang-kadang agama lain datang kepada dia, bawa sumbangan dan sebagainya kepada orang-orang fakir. Dia boleh tukar agama disebabkan kerana nak dapat duit yang sikit saja. Dijual dunia dia, dijual agama dia untuk dunia yang sedikit tadi. Kenapa? Kerana fakir. Sebab tu jangan minta jadi fakir. Miskin tak apa. Sebab kulluna masakin. Kita semua adalah orang-orang yang miskin. Miskin di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus